Isu kenaikan harga barang merupakan fenomena global ekoran gangguan rantaian bekalan akibat konflik geopolitik dan perubahan iklim. Bagi Malaysia, kerajaan terus berusaha menetapkan mekanisme pengawalan harga untuk memastikan rakyat tidak terbeban dengan cabaran kos sara hidup. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob menjelaskan kerajaan berbelanja hampir RM80 bilion untuk memastikan harga barangan tidak naik. Malaysia juga berdepan inflasi yang jauh lebih rendah berbanding negara-negara lain disebabkan intervensi jangka pendek kerajaan dengan mengekalkan subsidi. Di kerajaan melakukan apa saja untuk memastikan rakyat tidak terbeban ketika ini akibat daripada kenaikan harga barang yang berlaku di luar, berlaku di seluruh dunia, tetapi Malaysia kita cuba kekalkan. Beliau berucap pada majlis makan tengah hari keluarga Malaysia di Istanbul. Inflasi makanan di Malaysia adalah pada tahap 5.2%, manakala inflasi keseluruhannya 2.8%. Di Turki, inflasinya pada paras 7.8%, iaitu yang tertinggi dalam tempoh 24 tahun, manakala inflasi makanan Republik itu adalah 93.9%.